Saya ingin memaklumkan bahawa mesyuarat kabinet hari ini memutuskan semua pejabat kerajaan, terutamanya kaunter perkhidmatan, dibuka sepenuhnya. Kaunter JPJ ataupun Jabatan Pengangkutan Jalan mula dibuka dan beroperasi pada hari ini dan akan diikuti oleh jabatan-jabatan kerajaan yang lain. Semua SOP yang telah ditetapkan mesti dipatuhi sepenuhnya seperti saringan suhu badan, penjarakan sosial, menyediakan hand sanitizer, termasuk jugalah sanitasi di tempat-tempat ataupun pejabat-pejabat jabatan kerajaan ini.